Hey, Januen. Ani? Tana. Cukupan. Siapa bahasa ni? Cukupan. P A. Pa. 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 Plus N. Pan. Pan. Unsa ni? Unsa bahasa ni? Tak tahu ah. Unsa bahasa ni? Pan. Muka. Unsa bahasa ni? Nah. Kani. Hah? Siapa bahasa nak? Cukupan lagi nak. Pan dia pun apa? Cukupan. Usaha, sab. Usaha nak. Siapa bahasa nak? Tak nak. Tak berdiri pun pan. Bisa. Siapa bahasa ni? Ini apa bahasa kali? Kali ni siapa bahasa ni? Pikiran kak. Hah? Siapa bahasa ni? Kana? Oh? Negatif apa buat gambar skrup? Hehehe. Siapa bahasa ni last? Siapa bahasa ni? Nuei mana? Siapa bahasa ni? Stop it, okay? Bini football. Asal muka saya cukup panong, panong. Kana? Siapa bahasa ni? Star bread. Siapa bahasa ni? Kali bahasa ni siapa bahasa nak? Nak star bread. Star